Kerusi mogok kaki tangan lapangan terbang dan syarikat penerbangan di Itali telah menyebab sekitar 1,000 penerbangan tergendala yang menjejaskan hampir 250,000 penumpang. Tuntutan yang dibangkitkan dalam siri mogok ini adalah berkaitan kenaikan gaji dan pakej kebajikan pekerja yang sesuai dengan tekanan kos sara hidup yang dihadapi akibat inflasi di negara itu. Io le posso dire che il contratto riguarda circa 12.000 lavoratori in tutta Italia, e stiamo scioperando in tutti gli aeroporti d'Italia. Le adesioni in termini di personale, che non è stato comandato perché c'è il personale precettato che deve comunque dare assistenza ai voli garantiti, quindi senza considerare il personale amministrativo, che quindi non è personale operativo che lavora in aeroporto e quindi sabato e domenica non lavora. Pada Sabtu, 200 penerbangan dibatalkan di lapangan terbang Da Vinci, manakala ratusan penerbangan lain turut berdepan situasi sama di Milan, Venice dan Naples. Syarikat penerbangan telah maklumkan mengenai pembatalan penerbangan lebih awal dan ini telah mengurangkan jumlah penumpang yang disadai di lapangan terbang. Syarikat penerbangan Vueling dari Spanyol dan Ryanair dari Ireland turut terjejas apabila juruterbang terlibat sama dalam mogok berkenaan selama 4 hingga 8 jam.